guys, untuk yang tak tahu lagi, Mami ni Grab driver. So hari ni Mami ambil voucher untuk harga RM1,500, which is Grab akan potong dalam akaun Mami setiap hari RM8.37 selama 6 bulan tak silap. So Mami ada buat surprise untuk Dian Adilia, which is Mami belikan dia handphone sebab handphone dia dah rosak. So let's check out, kita tengok apa dia punya kita tengok macam mana dia punya expression. Come here. Come here, girl. I got something to show you. What? Back off. So, I bought you something. Ah! You like it? Are you crying? What, are you happy? What? What are you gonna do? You have to watch Mommy punya. Are you okay? Oh. You've been waiting for the new phone, right? You like mesti it? Cover dia kan ni? Mesti cover dia. Dia mesti Mami pula yang sudah. Mami. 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 Buat banyak siapa? So you want to open it? Ini so ask daddy to help you. Ini pun go. Ada. Itu Mami punya. Unboxing. Look at what colour. Dia, bagi cover tu kat kakak Dian kalau nak pakai yang tu. Tu free. Oh, berapa kamera ni? Tengoklah nak. Tiga. Okay. Unicorn color. Dia ada, kalau dia pusing dia jadi blue, kalau dia pusing dia jadi pink. Empat kamera. Ada empat kamera. Macam daddy punya cover. Uyuh. 50 megapixel belakang. Depan dia 16 megapixel. Nak buat TikTok, tarahal. Dia punya tu memori dia power lah macam kakak dengan daddy ni. Ni kena pakai cover lah sayang kan. Ni kena pakai cover putih, cover original. Dia ada cover original kan. Ni cover putih dulu. Cover putih lah, nampak sikit cantik belakang dulu. Bagi kakak kan. Ni sibuk. Tengok tu sibuk. Hai, Cha. Nak buat homework. Okay guys, thank you for watching.